rêves, si tu nous regrettes, toutes nos folies passagères n'avaient rien que nos regards, n'étaient ni stables ni sages. Ya kawan-kawan, selamat pagi. Ya, kita bertemu lagi pada kali ini, pada pagi Sabtu ini bersama dengan Naluj Mij, dan pada pagi ini kita akan sembang-sembang tentang keluasan daerah-daerah di negeri Sabah ini. Ada 27 daerah di negeri Sabah ini. Ada yang besar, ada yang kecil, ada yang sederhana, dan ada yang kaya, ada yang sederhana kaya, dan ada juga kategori-kategori daerah yang miskin ini yang dikategorikan oleh Jabatan Statistik, kalau tidak silap lah. Dan nanti kita mention daerah tersebut. Kenapakah kita pun ingin tahu kenapa dia menjadi daerah miskin sedangkan Sabah ini sangat kaya, kan? Dan kita akan lihat bagaimana daerah-daerah itu satu persatu. Dan sebelum itu mari kita lihat keseluruhan negeri Sabah ini. Ini adalah negeri Sabah. Keluasan negeri Sabah adalah 73.631 square kilometer luas, dan dibagikan kepada beberapa division dah, seperti Kudat, Sandakan, Tawau, interior ini pedalaman atas dan bawah selalunya, dan West Coast pantai barat, dan 27 daerah. Mari kita lihat setiap daerah tersebut. Tuaran memang terkenal lah dengan produk-produk pelancongan lah. Berapakah keluasan Tuaran ini? 1165 square kilometer, lagi besar daripada negeri Pulau Pinang. Bayangkan Tuaran lagi besar dari Penang. Bagaimana dengan Tongod? Tongod jangan cerita, ada center of Sabah di tengah-tengah Sabah ini. Keluasannya adalah 10,052 square kilometer. Boleh memuatkan Perlis, Penang, Negeri Sembilan, Melaka. Bayangkan 4 negeri boleh muat di Tongod ini. Tetapi dia merupakan daerah yang termiskin di Malaysia. Tenem, berapakah keluasan Tenem? 2,409 square kilometer. Boleh memasukkan Penang 2 kali saiz Pulau Pinang. Bayangkan. Dan apakah pembangunan itu? Kamu letak di komen. Siapa yang dari Tenem, letakkan di komen apakah pembangunan yang masih lagi perlu di sana, jalan raya, air dan sebagainya, kan? Jadi kita amat perlu lah ini supaya pembangunan itu tidak terbantut, bah. Telupit 1935, lagi besar dari Penang, ya, Telupit. Dan kalau kita lihat daerah-daerah Sabah ini memang luas, besar, dan perlu perhatian lah daripada Kerajaan Persekutuan untuk pembangunan tanpa henti. Kasih banyak-banyak lah itu minyak punya pendapatan pergi negeri Sabah. Tawau, berapa keluasan Tawau? 6,125 square kilometer. Sangat luas, lebih luas daripada Perlis, Melaka, Negeri Sembilan combine, kan? Boleh muat beberapa negeri. Dan Tawau juga merupakan satu daerah yang kaya dengan hasil laut lah. Tambunan, ini daerah Naluj Mij. Berapa keluasan Tambunan? 1,347 square kilometer, dan lagi setanding dengan Penang. Boleh masuk Penang, negeri Pulau Pinang di Tambunan ini. Dan apakah pembangunan Tambunan jika dibandingkan dengan Pulau Pinang? Amat jauh sekali. Jadi something has to be done lah, kan? Dan bagi sesiapa yang melihat video ini, anda dalam kategori B40, tanamkanlah minat untuk menjadi ahli politik yang berprofesional, yang profesional lah, untuk membantu negeri Sabah ini. Sepitang, berapa kawasan Sepitang? 2,732 square kilometer, sangat luas lah. Boleh muat Negeri Sembilan, Perlis di dalam sana, ya. Dan kalau Tongod itu actually lebih kurang, mungkin lebih kurang besar dengan Selangor, ya. Bagaimana dengan Sempurna, yang kaya dengan produk-produk pelancongan laut, sipadan dan sebagainya, ya. Keluasan Sempurna ini adalah 1,145 square kilometer. Boleh masuk Pulau Pinang di dalam juga. Jadi bayangkan. Tetapi kita kena lihat dari segi pembangunan itu. Siapa yang pernah pergi Pulau Pinang, lihatlah pembangunan, bayangkan, bandingkan. Ya, Sandakan,
Sandakan 2.266 square kilometer. Sangat luas luas, dan Sandakan ini memang terkenal dengan Turtle Island, Gamontung Cave dan sebagainya lah. Oh, itu di Kinabatangan sorry. Tapi dulu sebelum ada Kinabatangan dia termasuk dalam Sandakan jugalah. Ranau di hatiku. Mari kita lihat. 3.608 square kilometer. Sangat luas. Dan kalau kita siapa-siapa yang pergi Ranau, pernah pergi Ranau, lihatlah pembangunan. Kan masih juga ada yang kawasan tiada air dan sebagainya lah. Jadi perlu salurkan dana-dana pendapatan minyak supaya lagi banyak di Sabah pengeluarkan. Penampang ni ada apa ini, kecil sikit. Kalau kita tengok 4.335 square kilometer. Luas juga nih Penampang nih, Moyok dan sebagainya. Dan banyak kawasan-kawasan yang perlu pembangunan yang mapan lah. Ada kawasan-kawasan yang masih belum ada air bersih dan sebagainya. Ya, Putatan. Ini I think Knowledge Mitch katakan daerah paling kecil lah. Cuma 30 square kilometer saja Putatan. Dahulu dia terletak di bawah daerah Penampang, tapi sekarang ini sudah diasingkan ataupun separate to become full district lah. Pitas, salah satu lagi daerah yang diisytiharkan miskin. Sedih ya, sangat sedih. Padahal Pitas ini mempunyai khazanah pelancongan yang terbaik. Pitas 1.419 square kilometer. Boleh masuk Penang boleh masuk Penang di dalam ni. Tapi Penang punya pembangunan kita lihat, infrastruktur. Kenapakah ini terjadi? Padahal Sabah ini kaya dengan sumber asli. Nabawan pun saya rasa luas juga. 6.089 square kilometer, sangat luas. Dan kalau dulu Knowledge Mitch pernah membesar di Nabawan, jalan amat truk, tapi sekarang sudah diaspal. Tapi banyak lagi pembangunan di luar, di kampung, di mukim yang ada di Nabawan ini perlu diberi perhatian lah, kan. Papar juga sangat terkenal dengan pelancongan. Keposition homestay di sana, keluasan 1.243 square kilometer, sangat luas. Again, Perlis, Pulau Pinang boleh masuk di dalam, ya. Tapi pembangunan macam mana? Dari segi infrastruktur, basic facilities dan sebagainya. Lahadatu, Double Bay, Lahadatu pun memang kaya dengan sumber pelancongan lah. 7.444 square kilometer, sangat luas ini Lahadatu, Danum Valley dan sebagainya di sana. Tapi again, Knowledge Mitch mention sekali lagi, bagaimana dengan pembangunan? Kamu letak di ruang komen sana. Siapa-siapa yang ada di daerah yang Knowledge Mitch mention, kamu letak pembangunan yang ada di sana yang perlu diberi perhatian. Ya, tidak kira lah dari segi air, elektrik dan sebagainya. Kunak 1.134. Again, lagi besar dari Pulau Pinang, lagi besar dari Perlis, ya, dan lagi besar dari dari Pulau Pinang tadi. Kunak tadi ya, Kuala Penyu, Miska Kunak tadi. Kuala Penyu 453 square kilometer, ada kecil sikit, ya, ini dekat dengan Labuan, ya. Again, kalau kita tengok Kuala Penyu masih banyak pembangunan perlu dilakukan lah, ya, infrastruktur untuk kepada rakyat. Kudat memang pantai yang cantik, termasuk Pulau Bangi. 1.287. Sekali lagi, Pulau Pinang boleh dimuatkan di Kudat ini, ya. Tapi bagaimana dengan pembangunan? Adakah Anda berpuas hati sebagai orang Kudat pembangunan di situ? Apa yang perlu dilakukan untuk menaikkan tahap Kudat ini setaraf dengan Pulau Pinang? Tidak mustahil. Kota Marudu, salah satu lagi kawasan yang diasytiharkan miskin, daerah miskin, sedia 1.917 square kilometer dan 1.658. Ini adalah Melaka, boleh masuk Melaka di Kota Marudu.
Tapi bagaimana pembangunan Melaka dibandingkan dengan Kota Merudu? Jauh, sangat jauh. Kota Kinabalu. Ini adalah ibu negeri Sabah, 351 square kilometer. Dulu dikenali sebagai Jesselton. Yep. Dan mungkin dengar-dengar ada plan dari kerajaan untuk membina LRT. It's about time. Bila lagi, ya, takkan di rekan-rekan kita saja di Semenanjung ada LRT, MRT dan sebagainya. Kita sambung lagi. Kinabatangan 6.604 square kilometer. Negeri Sembilan 6.646. Dekat-dekat boleh muat Negeri Sembilan. Tapi pembangunan dia macam mana? Itulah kita kena tanyalah. Jangan lupa masukkan dalam komen tersebut kalau anda orang Kinabatangan. Apakah pembangunan yang perlu ada? Kota Belud kaya dengan pelancongan, juga kaya dengan hazanah pelancongan. 1.386 square kilometer, sangat luas. Pulau Pinang boleh masuk dalam keadaan Kota Belud ini. Dan daerah seterusnya adalah, dan Kota Belud ini seperti yang anda tahu memang kawasan kedamaian, Tempasuk, dan juga satu lagi Pantai Nenamun sana memang luas. Beluran, di sinilah Knowledge Switch membesar juga dulu. 5.782 square kilometer, sangat besar Beluran dan kaya dengan hazanah hutan. Ya. Dan 5.000 ini kita boleh masukkan Pulau Pinang, Melaka, Perlis dalam Beluran ni. 3 negeri boleh masuk. Tapi pembangunan dia macam mana? Kan, kamu letakkan dalam komen tersebut. Keningau 3.533 3.533 square kilometer Keningau. Boleh memuatkan lebih kurang Pulau Pinang, sama juga Pulau Pinang, Melaka dan Perlis masuk dalam Keningau, daerah Keningau. Bayangkan 3 negeri boleh masuk di Keningau ni, keluasan dia 1.735 square kilometer untuk Beaufort. Luas-luas negeri Sabah ni, dan memerlukan dana yang banyak untuk bangunkan negeri ini. Tapi mesti ada good governance lah untuk selesaikan funding itu. Dan salah satu lagi adalah Kelabakan. Ya, ini baru juga dinaik taraf sebagai daerah penuh. Kelabakan yaitu di antara Tawau dan Keningau. Kelabakan ini merupakan tempat konfrontasi dulu 3.885 square kilometer. Kelabakan merupakan tempat konfrontasi 1963 dulu, di mana apabila ada dengan pertempuran di antara askar Malaysia dengan Indonesia pada masa itu, memang sukar dilupakan. Dan kalau kita tengok di sini peta Sabah ini memang unik, dan we need a very good able leaders, a government to empower, membuatkan Sabah ini kaya dan memperkayakan rakyat. Begitulah kan. 73.631 square meter tersasul pula. Itulah keluasan Sabah. 27 daerah, 5 division yang harus diperjuangkan oleh setiap lapisan rakyat yang ada di sini. Kamu kena tahu fakta ini, bahawa daerah-daerah kita luas dan perlu pembangunan yang fokus to empower, to enrich the people. Ya. Dan tidak mustahil jika dilakukan dengan betul, dilakukan dengan good governance, tidak mustahil. Sabah, marilah kita embrace Sabah Maju Jaya, dan bukan saja kepada rakyat, tapi juga kepada siapa saja kerajaan yang memerintah. Empower the people, make the people rich. Knowledge Mitch, God bless. Si tu penses à nous,